kaki lo lu kerja berapa tahun pun sama. Orang cakap juga bikin aircon kak. Orang cakap super bikin kayu. Tengok itu khayalin kali. Kali kita kalau salah, ini kasih masuk wikim. You ada sama wikim. Gambar itu khayal boleh kena gosok. Boleh kena sok, boleh pukus. Ha, tengok, tinggal sikit ni aja. Tengok itu buli dekat sini. Tengok ni bawa. Karena cikgu ajak keluar di sekolah kesalahan kita siapa? Pekerja punya semua kesalahan kita buat memang sombong. Okey, pergi bawa tengok ah. Kira kerja berapa cover ni kena-kena cekak ni bukan cekak lain orang. Tengok. Tengok bagus sikit. Ada lampak. Okey, ada lampak ah. Tengok. Ni saya kena ikut buri huraya. Ha ni email sama punya dekat sini. Kasih sambungkan dekat belakang lah. Sini belakang. Ini dekat dalam. Memang salah lah kakuna okak. Kerja nama pun kakuna. Ha, kalau cikgu ajar keluar, bukan semua orang pakai haki buat. Mulu cakap mawan saja. Aku kira boleh lena dia. Kalau kau ha, ini orang buat aircon lah. Kira kayu lah pun ada. Ha, nampak lah sekarang. Dekat sini lah. Aku haki lah.